Kaedah Sistem Binaan Berindustri IBS bakal digunapakai dalam fasa pertama projek pembinaan semula dan naik taraf sekolah di Johor. 17 sekolah rendah dan menengah terlibat dalam pembinaan yang bermula Rabu ini menerusi peruntukan Kerajaan Persekutuan mencecah RM22 juta. Pengerusi Jawatankuasa Kerjeraya, Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah Negeri, Datuk Insinyur Hasni Muhammad memaklumkan projek perlu disiapkan dalam tempoh 3 hingga 4 bulan. 3 kontraktor telah dilantik sementara satu lagi dalam proses akhir lantikan. Kita telah meneliti lukisan bangunan yang dikemukakan berdasarkan kontrak masing-masing dan saya rasa tidak kontraktor tidak menghadapi sebarang masalah sama ada dari segi nak mendapatkan bahan-bahan binaan mahupun nilai kontrak yang telah dipersetujui oleh kedua-dua pihak kerana ini adalah tender terhad di mana proses-proses pemilihan kontraktor itu telah pun dibuat dengan syarat-syarat yang telah ditetapkan.